Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Pada kali ini saya ingin membicarakan sedikit mengenai at-tawakkal. Tawakal ialah berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala setelah kita melaksanakan sesuatu pekerjaan dengan bersungguh-sungguh. Dan kita meyakini hanya Allah lah yang mampu menentukan segala sesuatu. Firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Surah At-Talaq ayat 3. Maksudnya, dan dia Allah memberinya rezeki dari arah yang tidak disangka-sangkakan olehnya. Dan ingatlah, barang siapa yang bertawakal kepada Allah, nescaya Allah akan mencukupkan keperluannya. Sesungguhnya Allah melaksanakan urusannya. Sesungguhnya Allah telah pun mengadakan ketentuan bagi setiap sesuatu. Firman Allah lagi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Idh hammat ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Surah Ali Imran ayat 122. Maksudnya, ketika dua golongan dari pihak kamu ingin mundur kerana takut, padahal Allah adalah penolong mereka. Kerana itu, hendaklah kepada Allah sahaja orang mukmin bertawakal. Rasulullah SAW ada menyebut, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Yadkhulul jannah aqwamun af'idatuhum mithli af'idatut tayr. Rawahu Muslim. Maksudnya, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Nabi SAW bersabda, akan masuk syurga suatu kaum yang hati mereka seperti hati burung. Ketahuilah, orang mukmin mestilah bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana sifat seekor burung. Walaupun tidak diberi akal, tetapi ia tidak duduk diam di dalam sarangnya sahaja. Bahkan, ia keluar dan berusaha mencari rezeki dan pulang dengan perut yang penuh dengan makanan. Kerana yang memberi rezeki adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Orang mukmin mestilah berusaha, berdoa dan bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hakikat sebenar tawakal adalah dengan mengambil sebab usaha dan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang mukmin akan dimasukkan ke dalam syurga dengan sebab tawakal yang penuh dengan sifat keimanan dan takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lamu bis-shawab. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di lain waktu dan masa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.